Fasal pertama muka surat 15. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu wasallam alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alladhi hadana bi'abdihi al-muhtari man da'ana sallallahu alaihi ilayhi bil-izni wa gad nadana labbayka ya man dallana wa hadana sallallahu alaihi salla alayka allahu bari'uka alladhi bika ya mushaffa'u khassana wa habana sallallahu alaihi ma'a alika al-athari ma'adini sirrika al-asma fahu سفن النجاة حمانا صلى الله عليه وعلى صحابتك الكرام حماد دينك أصبحوا لولائه عنوانا صلى الله عليه والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشيانا صلى الله عليه والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها النشوانا عليه. أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا وأذهب رانا فاهتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهف الآذانا وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واحضر لقلبك يمتلئ وجدانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه يا إمام الرسل يا سندي أنت بعد الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي أنت بعد الله معتمدي فبدنيا يا وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي بشرى لنا لنا المنى ذال العنا وفى الهنا والدهر أنجز وعده والبشر أظهم لنا بشرى لنا لنا المنى ذال العنا وعفى الأنا بشرى لنا لنا المنى ذال العنا وعفى الأنا والدهر أنجز وعده والبشر أظهم لنا بشرى لنا لنا المنى
أحلالا وعفى الهنا. يا نفس طيبي باللقاء، يا عين قري أعينا، يا نفس طيبي باللقاء، يا عين قري أعينا. هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا، بشرى لنا لنا المنى ذال العلا وفى الهنا. والدهر أنجز وعده والبشر أظهر لنا، بشرى لنا لنا المنى والهنا. صلي وسلم يا سلام على النبي ما حيظ ظلام، صلي وسلم يا سلام على النبي ما حيظ ظلام، والآل وصحبي الكرام ما أنشدت بشرى لنا، بشرى لنا لنا المنى ذال العلا وفى الهنا. والدهر أنجز وعده والبشر أظهر لنا، بشرى لنا لنا المنى زال العلا وعفى الهنا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله، صلى الله وسلم عليه. صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته، صلى الله وسلم عليه. أنبأنا الله وقال لنا النور فسبحان الذي أنبأنا، صلى الله عليه. فصل دعاء موقع سورة 17. صلى الله عليه. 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 حتى برز يا أنا، صلى الله عليه. صلى الله عليه. كمثله إنسانا، صلى الله عليه. يا رب صل وسلم
وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك علي وعلى آله. ولذنوب مثل الرمال. يا أيها النبي الله والكوكب الدري الله. يا أيها النبي والكوكب الدري الله. أنت إمام الحق
حبيبي أنت إمام الحضرة سلطان الغيب صلي دوما الله على نبينا الله صلي دوما على نبينا الله طه الممجد باهي الجمال طه الممجد باهي الجمال يا أيها النبي الله الكوكب الدري الله يا أيها النبي والكوكب الدري الله أنت إمام الحضرة سلطان الغيب أنت إمام الحضرة سلطان الغيب يا من يراني ولا أراه الله يا من يراني ولا أراه الله انظر بعين رضا لحالي انظر بعين رضا لحالي يا أيها النبي كوكب الدري الله يا أيها النبي والكوكب الدري الله أنت إمام الحضرة سلطان الغيب أنت إمام الحضرة سلطان الغيب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه هذا وقد نشر الإله نعوته في الكتب بينها لنا تبيانا صلى الله عليه أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا عليه. وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا الله عليه. قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا صلى الله عليه. فهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا صلى الله عليه. يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا أتوانى صلى الله عليه. حتى أنار ارفع وسلطوطا وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا صلى الله عليه. ولواء حمد الله جل بيدي ولا أول ناتي أنا الجنانا صلى الله عليه. وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حبات الله منه حنانا ولسوف يعطيك فترضى جل من معط تقاصر عن عطاه نهانا بالله كر ذكرى وصف محمد كيما تزيها عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من رئيك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه.
Qasidah ke-8 muka surat 41. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu wasallam alaihi خير البرية نظره إليا خير البرية نظره إليا ما أنت إلا كنز العطية ما أنت إلا كنز العطية خير البرية نظر إليا خير البرية نظر إليا ما أنت إلا كنز العطية ما أنت إلا كنز العطية يا بحر فضل وتاج عدل جد لي بواصل قبل المنية يا بحر فضل وتاج عدل جد لي بواصل قبل المنية خير البرية نظر إليا ما أنت إلا كنز العطية ما أنت إلا كنز العطية خير البرية نظر إليا خير البرية نظر إليا وأنت إلا كنز العطية ما أنت إلا كنز العطية خير البرية سكت هاتيمو خير البرية نبي چنتامو نبي پنولم كسو سهانمو الله برفرمان بعد ديريمو Ikuti Nabi kecintaanmu jauhi semua dosa-dosamu syurga menunggu rindu padamu khairul bariya نظر إليا خير البرية نظر إليا ما أنت إلا كنز العطية ما أنت إلا كنز العطية كم ذا أنادي يا خير يدي يخفي بعادي يا نور عيني كم ذا أنادي يا خير هادي يخفي بعادي يا نور عيني
خير البرية نظرة إليا ما أنت إلا كنز العطية ما أنت إلا كنز العطية خير البرية نظرة إليا خير البرية نظرة إليا ما أنت إلا كنز العطية ما أنت إلا كنز العطية حاشاك تغفل عنا وتبخل يا خير المرسل أعطف علي حاشاك تغفل عنا وتبخل يا خير المرسل أعطف علي خير البرية نظرة إلي ما أنت إلا كنز العطية ما أنت إلا كنز العطية خير البرية نظرة إلي خير البرية نظرة إلي ما أنت إلا كنز العطية ما أنت إلا كنز العطية يا الله تهان بندن همبامو همبا yang banyak dosa denganmu berkatnya rahmat anugerahmu dengannya dapat mengatasi murkamu aduhai Nabi kasih hatiku salawat salam dari umatmu syafaatkan kami dengan cintamu agar bertemu Tuhan yang satu khairul bariya نظرة إلي خير البرية نظرة إلي ما أنت إلا كنز العطية ما أنت إلا كنز العطية صلاة ربي عليك حبي ما دام قلبي بالذكر حيا صلاة ربي عليك حبي ما دام قلبي بالذكر حيا خير البرية نظرة إلي ما أنت إلا كنز العطية ما أنت إلا كنز العطية خير البرية
يا ما أنت إلا كصل عطية ما أنت إلا كصل عطية. صلى الله وسلم عليه. لما دنا وقت الموت لأحمد عن ابني من ما شاءه قد كان صلى الله عليه عملت به أم الأمينة بنت وهب منها على الإله مكانا صلى الله عليه من والد المختار عبد الله ابن عبد لمطالم رأى المرهانا صلى الله عليه قد كان يعمر نور طه وجهه وصر إلى الابن المصون عيانا صلى الله عليه وهو ابن الهاشم الكريم شام ابن عبد المناف ابن قصي كان صلى الله عليه والده يدعى حكيما شأنه قد اعتلى عزل بذلك شانا صلى الله عليه واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلات أصوله عدنانا صلى الله عليه وهناك قف واعلم برفعه لإسماعيل كان للأميم عوانا صلى الله عليه وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوانا صلى الله عليه وبها أحاط اللطف من رب السماء أقصى الأذى والهم والأحزان صلى الله عليه ورأت كما قد جاء ما عملت به أن المهيمن شرف الأكوان صلى الله عليه بطهر من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأترعت رضوانا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة الأبد عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل جهات فوقت الميلاد المشفع هانا صلى الله عليه وقبيل فجر أبرز الشمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أبرز الله المشفع صاحب القدر المرافع فملان نور النواحي برسول الله عما كل الكون أجمع يا نبي سلام
عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك نوكي ساد أصنام الشرك وبنا شرك صدى ودنا وقت الهداية برسول الله وحيما الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إمام أهل الرسالة برسول الله من به آفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا يا مرحبا يا نور العين الله مرحبا جن الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين الله مرحبا جن الحسين مرحبا مرحبا أنت في الحشر ما لادو لك كل الخلق تفزع وينادون الترامى قد دهم من هول الأفضاء طلع البدر علينا علينا من ثاني يهدر وجب الشكر علينا ما دعا للهنا فلا أنت فتى سجود ودون شفع تشفع فعليك الله صلى ما بدا النور وشاشع طلع البدر علينا علينا من ثنيات وعدا شكر علينا ما دعا إلا وبك الرحمن ناسا وإلى العرش يا سما شملنا بالمصطفى جمال
مرحبا يا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا به فانظر إلينا وعدنا بكل ما عظما وكفينا كل بلايا ودفعنا يا الله وختيم العمر بحسنى يا الله وحسين العقبى ومرجع يا الله رب فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي المشفع يا الله صلى الله على صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تشمله الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم مدى الضرى وآله وصحاب من سناشع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه. الحمد لله kita selesai bacaan maulid dan guru kita Tuan Guru Syekh Aminuddin dia memberitahu kepada Cikgu Ishaq dalam WhatsApp beliau tak dapat bersama kerana ada mesyuarat jabatan mufti. Mesyuarat Jabatan Kuasa Fatwa pada hari ini. Mungkin masalah COVID dan sebagainya nak PKPB ni. Masalah masjid dan orang kata apa sebagainya. Moga-moga Allah Ta'ala mempermudahkan urusan Syekh Aminuddin dan Tuan Mufti Negeri Kedah kita. Dan untuk tidak melengahkan masa, kita menyebut Habib Muhammad bin Muhammad Agil Al-Mahdali, anak kepada Rektor Insaniah ketika dulu Datuk Syed Agil. Jadi anak beliau Habib Muhammad bin Muhammad Agil Al-Mahdali, kawan kepada Syekh Najib pada ketika dulu, ayah Habib. Jadi tidak melengahkan, dipersilakan. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله
Muhammad ibn Abdullah al-Amin wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bi hurmati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallam. Thumma amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Diucapkan jazakumullahu khairan kathiran kepada pengurus Majlis Sultan Abahiyah, Masjid Sultan Abahiyah, wabil khusus Tuan Imam dan Ahli Jawatan Kuasa Cikgu Ishaq, dan juga Al-Fadil Ustaz Hilmi Asy-Syafi'i, pengacara majlis kita pada malam ini, pada hari ini, dan Akhi Al-Fadil Ustaz Idrus, Mudir Mahat Tahfiz Intan, Abah Azhari, dan Habibuna Habib Muhammad Al-Juhri Hafizahullah Ta'ala wa Ra'ah, Ibn Al-Aziz Ustaz Akmal Hadi, dan rakan-rakan media, para abnai, ahlul insyad, para munsyidun, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Kita ucapkan selamat datang kepada Baba Khairul yang baru saja tiba. Mudah-mudahan insyaAllah kita semua yang ada dalam majlis ini berada senantiasa di dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Para hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah sekalian, suatu ketika dahulu datang seorang Arabi. Seorang Arabi ini yakni seorang yang datang dari pedalaman. Orang Badu. Datang berjumpa, nak berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi washabihi wasallam. Ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi washabihi wasallam dalam keadaan tidak berapa elok dia punya mood. Dalam dia punya agak marah sedikit lah, ada perasaan marah sedikit. Sahabat yang menemui orang ini berkata, "Kamu nak jumpa siapa?" "Saya nak jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Kata sahabat, "Sebaiknya awak tangguhkan dulu pertemuan Anda dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." "Kenapa?" "Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekarang ini kita nampak tidak berapa elok dia punya mood tuh." Sahabat pun sendiri takut. Takut. Nah. Tapi yang namanya Arabi ini mempunyai pemikiran yang terbatas, tapi dia ada rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sehingga dia katakan, "Saya tidak akan tinggalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam selagi dia tidak tersenyum." Allah. Tuh dia tuh. Tak tinggalkan Nabi selagi Nabi tak tersenyum. Kata sahabat, "Ya, terserah kau. Nah, kalau nak dimarahi Rasulullah silalah." Akhirnya dia pun memberanikan diri, dia berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, saya ada kemuskilan." Dilayan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan begitulah Rasulullah SAW, walaupun dalam keadaan mood tak baik, tetapi tetap juga melapangkan dadanya kepada semua orang yang datang kepadanya. "Apa kemusykilan kamu?" kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, nanti kalau di akhir zaman akan muncul Dajjal." "Ya,
Dan ketika itu Dajjal akan menawarkan sesiapa yang beriman kepadanya akan selamat. Bahkan diberikan makanan. Diberikan makanan dan minuman oleh Dajjal. Jadi macam mana ya Rasulullah? Hah? Kalau ketika itu adakah saya tak ambil makanan dan minuman tersebut? Yakni saya tahan rasa lapar dan dahaga. Nah, fadhal Maulana. Fadhal Sidi. Nah. Sahabat orang tersebut jadi orang tersebut bertanya, ya Rasulullah macam mana? Adakah saya tak ambil makanan tersebut dan tahan rasa lapar dan dahaga? Ataupun saya makan dulu, minum dulu, pura-pura beriman, lepas itu saya kufur kembali kepada dia. Di sini kata sahabat, Ridwan al-Ajmain, tabassama Rasul, tersenyum. Tersenyum Rasulullah SAW sehingga gigi gerahamnya itu ternampak. Allah. Kata ya Arabi, wahai saudaraku. Allah akan gantikan kepada kamu lebih baik daripada itu. Artinya jangan makan, jangan minum. Allah akan gantikan lebih dari itu. Nah. Jadi ini sebagian contoh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dari pelbagai contoh-contoh yang dikemukakan oleh para sahabat, para ahlu baitin Nabi SAW, bagaimana menggembirakan, membuat Rasulullah SAW tersenyum. Nah, walaupun kita tidak sezaman dengan Nabi SAW, tetapi insya Allah kita juga ada keistimewaan. Keistimewaan ini disampaikan sendiri oleh Rasulullah SAW dalam sabdanya yang berbunyi tuba, beruntunglah liman amana bi liman ra'ani wa amana bi au kama qala SAW wa tuba liman lam yarani wa amana bi au kama qala SAW. Yang tadi pertama disebut sekali. Yang kedua, yang tidak beriman, yang tidak berjumpa dengannya namun beriman kepadanya disebut 7 kali. Beruntunglah orang yang hidup di zamanku dan beriman kepadaku. Dan beruntunglah sebanyak 7 kali Nabi ulangkan. 7 kali ulangkan, beruntunglah orang yang beriman kepadaku tetapi tidak dapat melihatku. Allah. Jadi ini bisyarah, satu kabar gembira daripada Rasulullah SAW. Kita tidak dapat mengatasi amalan ibadah para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi insya Allah kita dapat juga insya Allah menggembirakan hati Rasulullah SAW, membuat Rasulullah SAW tersenyum. Masya Allah. Macam mana dengan bagaimana dengan hal demikian? Yaitu dengan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dengan istiqamah dalam amalan-amalan baginda Rasulullah SAW, sunnah Rasulullah SAW yang selama ini terbiar kita hidupkan kembali. Begitu juga dengan akhlak-akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita tingkatkan lagi untuk diri kita dan juga pelapis-pelapis kita, anak-anak kita, keluarga kita,
jiran kita, sahabat-sahabat kita. Nah, itu yang perlu. Kalau kita buat begitu, insya Allah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bergembira dan Rasulullah Sallam akan tersenyum melihat bahwa umatnya yang ditinggalkan berada dalam keadaan baik. Nah. Dan juga Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, di antara amalan-amalan yang membuat Rasulullah gembira dan tersenyum, beginilah maulid, majlis maulid Rasulullah SAW. Di antara amalan-amalan yang membuat Rasulullah gembira. Nah, kita duduk bersama-sama di sini semata-mata nak mengeratkan lagi ukhuwah Islamiyah, silaturahim, dan juga sama-sama berzikir. Salawat sebagian daripada berzikir seperti mana yang disebutkan sebagian ulama rahimahumullah. Naam. Ihya'ul Maulid. Naam. Al-Imam Suyuti ada menyebutkan bahwa sesiapa yang membaca maulid sama ada di rumahnya ataupun di tempat lain, maka insyaallah tempat itu atau rumah itu akan senantiasa makmur. Senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Penghuni rumahnya senantiasa dijaga dari pelbagai penyakit-penyakit dan pelbagai kemudaratan-kemudaratan. Nah, ini di antara amalan-amalan yang boleh membuat Rasulullah SAW bergembira. Nah, ini mungkin ini hari ini, pagi ini last. Nah, sebab esok sudah masing-masing di tempatnya berjihad. Tapi insya Allah hal demikian tidak membuat kita tak bermaulid. Boleh. Nah, kita bermaulid dengan anak-anak. Nah, ini satu peluang. Para hadirin dan hadirat, agar kita tingkatkan lagi amalan-amalan ibadah kepada Allah dan juga kepada salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sama ada bermaulid ataupun bersalawat ke atas baginda Rasulullah. Ini peluang yang cukup. 4 minggu kita di rumah, insyaallah keluar dari rumah jadi wali semua insyaallah. Nah, jadi kekasih-kekasih Allah insyaallah. Naam. Apalagi bersalawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Kita banyakkan sempena majlis maulidur Rasul sallallahu salam. Inti daripada majlis maulid yaitu mengajak kita untuk bersalawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Dan para alim ulama menyebut di dalam kitab-kitab mereka bahwa syarat, ada beberapa syarat untuk mendapat hasil daripada selawat kita ke atas baginda Rasulullah SAW. Sudah tentu ada hasilnya. Hasilnya ini ada yang baik, ada yang lebih baik. Nah, sudah tentu seorang muslim, seorang mukmin senantiasa mencari yang terbaik, pahala yang lebih banyak. Insyaallah ada, setiap yang bersalawat ada pahalanya, tapi ada kedudukan masing-masing. Orang yang lebih baik salawatnya maka lebih baik tempatnya. Begitu juga salah seorang mufti, bantan mufti di Madinah Al-Munawwarah, Sayyid Ahmad bin Alawi Jamalul Lail, itu ada menyebutkan di kitabnya Zakhiratul Khair, disebutkan bahwa ada syarat-syaratnya untuk memperoleh hasil yang terbaik. Di antaranya, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ketika kita berselawat, gunakan ayat memohon. Macam mana ayat memohon? Yaitu salli. Nah. Adapun ayat memberitahu, shallah itu bagus juga. Shallah itu memberitahu. Tapi kalau salli memohon, maka salli lebih baik. Tuh. Yang kedua yaitu ketika kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, gunakan Allahumma. Allahumma. Karena Allahumma ini menurut alim ulama juga di dalamnya terhimpun
99 asma Allahul Husna. Allah. Jadi kalau kita sebut Allahumma, berarti kita sudah datangkan 99 min asma'illahil husna. Yang ketiga yaitu menggunakan perkataan ataupun lafz as-siyadah, ketuanan, yaitu sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Naam. Kata al-arif billah, Sayyiduna al-Imam Atta'ullah As-Sakandari, dia berpesan, jangan tinggalkan, la tatruk lafzu siyadah alal habib sallallahu alaihi wasallam, jangan tinggalkan ucapan ketuanan, yakni as-sayyidina, ketika berselawat ke atas Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Li'anna fiha sirrun, karena padanya ada rahasia Allah. Yudhiruhullah ala man adama ala hadhihi lafz. Allah akan menzahirkan rahasia ini kepada orang yang senantiasa menggunakan sayyiduna. Jadi insyaallah ini diantara syarat-syaratnya, ada 8 syarat lagi. Nah, ini yang paling penting. Yaitu kita menggunakan ayat bermohon, yaitu kedua menggunakan Allahumma, dan yang ketiga menggunakan ayat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallim. Mudah-mudahan insyaallah senantiasa kita berada dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, mudah-mudahan majlis ini dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala dan senantiasa dipandang juga oleh Rasulullah SAW, sehingga Rasulullah tersenyum dan gembira apa yang kita buat pada hari ini. Dan mudah-mudahan insyaallah berkat majlis ini para masyayikh kita yang ada di hadapan dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan diberikan mereka kesehatan agar dapat insyaallah memimpin kita ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadza wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wal afu minkum. Terima kasih kepada Habib Muhammad bin Muhammad Agil Al-Mahdali. Tuan Guru Haji Johari sedang sibuk menguruskan pondok sebab menguruskan pelajar-pelajar yang nak balik. Jadi bapa ke pondok tadi menguruskan anak di pondok Tuan Guru Haji Johari kita. Moga-moga Allah Ta'ala mempermudahkan urusan mereka, guru-guru kita. Jadi alhamdulillah, majlis Maulid Rasul yang kita teruskan daripada leluhur kita, ada perhimpunan-perhimpunan kebaikan. Yang pertama, kita cerita sirah Rasul. Yang kedua, kita berselawat kepada Rasul. Dan ada bacaan Al-Quran, ada bacaan zikir di dalam majlis kita. Dan lebih-lebih lagi diasaskan oleh mereka majlis yang sebenar, iaitulah menghimpunkan para ulama di dalam majlis. Maka untuk mendapat kata-kata mutiara daripada ulama, untuk kita bersuhbah dengan ulama, untuk kita mendapat akhlak Muhammadiyah. Alhamdulillah, kita bersama dengan Tuan Guru Abah Khairul pada hari ini. Untuk seterusnya, sebelum daripada Abah Khairul memberi ucapan tausiah pada maulid tahun yang kelima kuliah duha kita ini, kita minta Alimin untuk melantunkan khasidah. Dipersilakan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. صلى الله وسلم عليك ولد الهدى ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وسناء ولد الهدى ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وسناء تبسم وسناء ولد الهدى
فالكائنات ضياء وفم الزمن وفم الزمان تبسم وسناء ولد الهدى ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمن وفم الزمان تبسم وسلام تبسم وسلام يا خير من جاء الوجود تحية من مرسلين إلى الهدى بك جاءوا يا خير من جاء الوجود تحية من مرسلين إلى الهدى بك جاءوا مرسلين إلى الهدى من مرسلين إلى الهدى من مرسلين إلى الهدى بك جاء ولد الهدى ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمن وفم الزمان تبسم وسناء ولد الهدى ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمن وفم الزمان تبسم وسناء تبسم وسلام بك بشر الله السماء فزينت وتطوعت مسكا بك الغبراء بك بشر الله السماء فزينت وتطوعت مسكا بك الغبراء وتطوعت مسكا بك وتطوعت مسكا بك وتطوعت مسكا بك الغبراء فالكائنات ضياء وفم الزمن وفم الزمان تبسم وسناء ولد الهدى ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمن وفم الزمان تبسم وسناء تبسم وسلام ذانتك في الخلق العظيم شمائل يغرى بهن ويولع الكرماء ذانتك في الخلق العظيم شمائل يغرى بهن ويولع الكرماء كرماء يغرى بهن ويولع الكرماء فالكائنات ضياء وفم الزمن وفم الزمان تبسم وسناء ولد الهدى
فالكائن ضياء وفم الزمان وفم الزمان تبسم وسلام تبسم وسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر للحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخادم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله العظيم. اللهم بجاه الفاتح لما أغلق افتح لنا بها من كل باب خير فتحته على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبجاه الخاتم لما سبق اختم لنا بها بخاتمة الراجين الناجين الذين قيل لهم يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وبجاه ناصر الحق بالحق وانصرنا بها على جميع أعدائنا في الظاهر والباطن نصر الذي قيل له أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. وبجاه الهادي إلى صراطك المستقيم اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضيلة الحبيب المحترم المكرم الحبيب محمد مهدلي، فضيلة الحبيب المؤقر النسيب حبيب محمد جفري،
فضيلة الأستاذ أكمل هدي أستاذ هلمي أستاذ عيدروس أستاذ أزهري تواني إمام حاضرين حاضران يان ديكاسي سكريان الحمد لله بشكر كتاك حضرنا الله سبحانه وتعالى tergelimpah kurnianya dan juga curahan rahmatnya dapat kita berkumpul pada pagi yang mulia ini, yang bertuah ini di dalam masjid ini semata-mata untuk menyambut ataupun memperkatakan mengenai Habibuna Sayyiduna wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Untuk kita nak mengembirakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani al-farhu bil habibil mustafa sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat sekalian, alhamdulillah kita dikurnia oleh Allah Subhanahu wa taala ni'mah kubra, ni'mah uzma, iaitu sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan ni'mat yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ni'mat yang besar yang dikurniakan kepada kita. Maka setiap ni'mat itu untuk kita menambahkan lagi nikmat tersebut, diberi penambahan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka wajiblah, seyugialah atas kita ini mensyukurinya. Salah satu kita mensyukuri nikmat ini ialah dengan mengadakan majlis ini, dengan kita hadir dalam majlis ini. Kerana tidak lain, tidak bukan, ialah kerana kecintaan kita, kasihnya kita terhadap baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam As-Sirri As-Saqati radhiyallahu anhu wa qaddasa sirrahu pernah berkata, man qasada mawdi'an yuqra'u fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam faqad u'ta rawdatan fil jannati li'annahu ma qasada dhalika al mawdi'a illa lihabli mahabbatihi an nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa qad qala sallallahu alaihi wasallam man ahabbani kana ma'i fil jannati. Al-Imam As-Sirri As-Saqati pernah berkata, siapa yang menuju ke satu tempat seperti tempat ini, yang di mana tempat itu dibacakan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan dianugerahkan, diberikan kepadanya satu taman atau kebun di dalam syurga. Kerana dia tidak menuju ke tempat ini melainkan kerana kasihnya dan cintanya terhadap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, siapa yang mencintaiku, siapa yang mengasihiku, maka dia akan bersama dengan aku di dalam syurga. Mudah-mudahan kita yang hadir pada pagi ini, hadirun wal hadirat, muslimin musliman kita semuanya akan bersama dengan siapa yang kita cintai. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu pernah berkata, kan, kami tidak pernah berasa bahagia, kami tidak berasa seronok dan bahagia melainkan selepas daripada kami mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-mar'u ma'a man ahabba. Seorang itu akan bersama dengan siapa yang dia cintai, dia kasihi. Kan?
Jadi setelah daripada mendengar hadis ini, Masya Allah, Sayyidina Anas kata kami seronok, tak pernah seronok selepas daripada ini. Lalu Sayyidina Anas kata, aku mencintai Rasulullah. Aku juga mencintai Sayyidina Abu Bakar. Aku juga mencintai Sayyidina Umar. Aku juga mencintai Sayyidina Uthman. Aku juga mencintai Sayyidina Ali dan selainnya. Man. Ini satu bisyarah azimah. Satu berita gembira yang besar untuk kita, tuan-tuan. Untuk meraih mendapat cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sayangnya, cinta kita itu sudah dicuri. Cinta kita itu sudah dirompak. Hubbuna masruqun, hubbuna maqsubun. Cinta kita sudah dicuri. Cinta kita sudah dirompak. Siapakah pencuri-pencurinya dan perempuan-perempuannya, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat sekalian? Pencuri-pencurinya ialah dunia. Pencuri-pencurinya ialah cinta kepada pangkat, jawatan dan sebagainya. Dunia telah mencuri cinta kita terhadap Allah. Dunia juga telah mencuri cinta kita terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedihnya kita. Oleh itu, bagaimana untuk kita nak dapatkan balik cinta kita terhadap Allah dan juga Rasul? Bagaimanakah cara untuk kita nak memperolehi balik ataupun ambil balik hak kita itu? Biar ia ada dalam diri kita dan kita jaganya bagi elok, peliharanya bagi elok agar jangan dicuri pada kali yang kedua. Kerana orang mukmin yang sempurna imannya tidak akan disengat dua kali sengat dalam lubang yang sama. La yuldaul mu'minu min hujrin wahidin marratain. Orang mukmin yang sempurna tidak akan disengat daripada lubang yang sama sebanyak dua kali. Kalau cinta kita sekarang dicuri, cinta kita sekarang sudah dirompak, kemudian kita ambil balik, cari balik cinta kita itu, kita dapat pelihara dia, jaga dia, pupuk dia, didik dia bagi elok agar dia semakin subur. Semakin bertambah-tambah lagi cinta kita terhadap Allah Subhanahu wa taala juga Rasul. Kerana kuatnya sesuatu itu, tuan-tuan, dengan kecintaan. Kan? Jadi tuan-tuan hadirin hadirat sekalian, cara untuk kita nak mendapatkan balik cinta kita itu ialah salah satunya kita mengadakan majlis seumpama ini. Yang di mana dalam majlis seumpama ini diceritakan mengenai sirah nabawiyah. Dalam majlis seumpama ini juga diceritakan mengenai dalailun nubuwah. Dalam majlis seumpama ini juga diceritakan kepada kita mengenai fadailun nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam majlis seumpama ini juga diceritakan kepada kita mengenai khasais an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam majlis seumpama ini juga kita didedahkan, diceritakan mengenai syama'ilun nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang di mana kelima-lima ilmu ini, sirah nabawiyah, dan orang panggil dalailun nubuwah, fadailun nabi, khasaisun nabi sallallahu alaihi wasallam, syama'ilun nabi sallallahu alaihi wasallam. Kelima-lima ilmu ini ialah untuk kita mengenali nabi sallallahu alaihi wasallam, yang saya istilahkan sebagai ma'rifatu sayyidul wujud. Ini wasail ila ma'rifati sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam.
Lima ilmu ialah wasilah yang menyampaikan kita kepada kita dapat mengenali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sudah kenal Nabi, mana mungkin kita tak jatuh cinta pada Nabi? Kalau kita sudah jatuh cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mana mungkin kita tidak sentiasa ingat Nabi? Qala ahadul arifin billah, wa minal muhal an ta'rifahu la tuhibbuh, wa minal muhal aydan an tuhibbahu la tazkuruh. Mustahil kalau seorang itu mengenali Nabi kalau dia tidak cinta pada Nabi. Mustahil juga kalau seorang itu mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dia tidak ingat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, untuk kita nak mengembalikan balik rasa cinta kita terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pertama sekali mesti kita kena mengenalinya. Bila kita mengenalinya, insyaAllah kita akan jatuh cinta kepadanya. Bila kita cinta kepada dia, kita sentiasa ingat kepadanya dengan memperbanyakkan salawat ke atasnya, seperti yang disebutkan oleh Habib Mahdali tadi. Kan? Baik. Bila kita sentiasa mengingatinya, insyaAllah kita akan usaha sedaya upaya untuk mengikutinya. Al-iqtida'u bihi. Kita akan mengikutinya, mencontohinya, meneladinya dan sebagainya. Bila mana kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaAllah kita akan ikut seluruh apa yang disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan? Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia tidak pernah suka kepada dubba, buah labu. Kan? Sayyidina Anas tidak suka kepada dubba, buah labu. Tapi satu hari dia melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka pada dubba. Kata Sayyidina Anas, ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yatatabba'u ad-dubba'a fi hawli al-qas'ah. Aku tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni satu hari duk kutip-kutip buah labu di tepi pinggan, keliling pinggan tu. Duk kutip-kutip makan. Suka sangat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kepada buah labu. Maka kata Sinana, semenjak hari itu aku suka kepada buah labu kerana aku suka kepada apa yang disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan? Kita kena begitu. Bila kita mengenali Nabi, apa yang suka Nabi, apa yang disukai oleh Nabi, maka kita juga kena suka apa yang disukai oleh Nabi kerana kita suka kepada orang yang menyuka itu, iaitu kita kasih kepada dia. Kita suka apa yang dia suka. Kita redha apa yang dia redha. Kan? Kita ikut apa yang dia suka. Itu tanda cinta dan kasih kita kepada Nabi SAW salah satunya. Begitu juga tuan-tuan, kalau kita tengok para sahabat-sahabat yang lain, contohnya seperti Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Kan? Abdullah bin Umar satu ketika dia sedang bagi nasihat, dia buka baju, butang bajunya ini, dia buka, tapi saya tak buka lah. Dia buka butang bajunya ini, lalu dia tanya, kenapa engkau wahai Abdullah bin Umar membuka butang baju? Dia jawab, dia kata, pernah satu ketika aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuka butang bajunya, jadi aku pun membuka butang bajunya kerana mengikut, mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat sekalian, cinta kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Al-mahabbah laisat ana syittun syat. Kecintaan bukan semata-mata nasyid-nasyid yang dinasyidkan, lagu-lagu yang dilagukan, kalimatun tuqal. Laisal mana mahabbah kalimatun tuqal. Bukanlah kecintaan itu perkataan-kataan atau kalimah-kalimah yang diungkapkan. Tetapi cinta itu mesti diikuti dengan ittiba', mengikuti. Kan? Mengikuti. Tengok seperti mana para sahabat tadi. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia cinta kepada Nabi, dia ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana dengan mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan sabit hubungan kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan sabit dekat kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuba kita lihat satu hadis yang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabda kerana mengajar kepada kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Salmanu minna ahlul bait. Salmanu minna ahlul bait, rawahu al-Hakim fi Mustadrak. Salman adalah daripada kalangan ahli bait kami. Cuba tuan-tuan fikir. Salman dia bukan orang Arab. Dia orang Iran, orang Parsi, Parisi. Dia bukan daripada keturunan Quraisy seperti mana galur keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah Quraisy daripada anak cucu Fihrin. Salman tidak ada sangkut paut dengan Quraisy, dengan anak cucu Fihrin. Tetapi kenapa dan mengapa, apa rahsia sir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempermasukkan Sayyidina Salman Al-Farisi di dalam Ahlul Bait? Sehingga Nabi kita bersabda, Salmanu minna Ahlul Bait. Ma sirruhu? Apa rahsianya? Rahsianya ialah tuan-tuan, ialah mutaba'ah. Mutaba'ah. Kerana Salman mengikut. Sebagaimana diceritakan dalam kitab Syama'il Muhammadiyah kan? Kan kita tengok, kita baca Syama'il Muhammadiyah. Hadis mengenai bab khutmun nubuah. Baca kenabian Nabi kita Muhammad baina katifah. Di antara dua bahu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Salman Al-Farisi sebelum masuk Islam, dia pergi jumpa Nabi, dia bawa satu hidang, satu talam makanan yang dipenuhi dengan buah-buahan. Dia letakkan di hadapan Nabi SAW. Dan Nabi tanya, Ya Salman, mahaza? Apa ini? Salman kata, Hadiyatul lak. Ini hadiah untukmu. Sadaqatul lak. Ini sedekah untukmu. Maka Nabi kita tak makan. Nabi kita bagi pada para sahabat. Salman sudah dapat dah satu alamat. Kata alamat kenabian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita tidak terima sedekah. La yaqbalu sedekah. Kan? Nabi tak terima sedekah. Do esok pula datangnya Salman bawa satu talam juga yang dipenuhi dengan buah-buahan, diletakkan di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tanya lagi, "Maza ya Salman? Apa ini Salman?" Maka Nabi Salman berkata, "Hadiyatul laka." Ini hadiah untukmu wahai Rasulullah. Nabi kita menerima. Nabi kita makan sikit, lepas tu Nabi kita bagi kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajmain. Jadi, tuan-tuan, kan Salman dah sudah dapat dua alamat. Nabi tidak makan sedekah, Nabi tidak terima sedekah, Nabi kita hanya menerima hadiah. Hadiah. Pada Salman pun jalan di belakang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak tengok alamat yang ketiga. Nabi kita faham.
Nabi kita pun buka selak kain sikit bagi nampak khutmun nubuah baina katifaihi. Maka Salman melihat, oh, ada cop kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antara dua belikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, lepas itu apa yang berlaku? Adakah Salman balik terus ke rumahnya and give me 5 minit untuk I think, kan, cakap Melayu sikit. Dia kata, bagikah dekat saya 5 minit untuk saya nak fikir nak masuk Islam ke tak masuk Islam. Bagi dekat saya ni 1 hari ke 5 hari ke seminggu ke sebulan ke nak fikir tengok nak masuk Islam. Tidak, tuan-tuan. Salman selepas pada melihat terus ke hadapan Nabi mengucap dua kalimah syahadah. Ini yang perlu kita buat. Ini yang perlu kita ikut. Maksudnya bila kita mengadakan majlis sambutan Nabi SAW, bukan hanya sekadar sambutan, tetapi selepas itu mesti kita ittiba', mesti kita mutaba'ah, kan? Kalau setakat hanya mengadakan majlis saja, nasyid qasidah sahaja, tapi lepas itu tidak ada mutaba'ah, tidak ada ittiba', tidak ada maknanya. Tidak ada maknanya. Tengok Saidina Anas tadi, bila dia tengok Rasulullah suka sangat kepada buah labu, terus dia pun suka. Mutaba'ah. Tengok Saidina Salman tadi, bila lahan, bila dia dapat melihat segala alamat-alamat dan tanda tu sudah ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia terus masuk Islam mengucap dua kalimah syahadah. Sebab itu Al-Arif billah Ibnu Athaillah As-Sakandari berkata dalam kitabnya Tajul Arus Al-Hawi li Tahzibin Nufus, fa bil mutaba'ati yuthbitul ittisala wa bi'adamiha yuthbitu an al-impisalah. Dengan mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan menyabitkan hubungan kita dengan Rasulullah, dekat kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dengan tiada mutaba'ah itu akan menyabitkan infisal. Infisal bimana al-bu'du anillah wa 'anil rasul sallallahu alaihi wasallam. Jauh daripada Allah, jauh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau kita tidak mutabah. Jadi apa yang saya nak sampaikan untuk diri saya dan juga kita hadirin sekian, dan untuk peringatan, tarik balik, ambil balik usaha untuk dapatkan balik cinta yang dicuri tadi, syai'un masruq, hubbun masruq, cinta yang dicuri, yang dirampas tadi, dengan cara kita mengenali Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian bukan setakat kenal, kita mencintainya dan mengikutinya, dan juga orang panggil ikut segala apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu babullahil azam. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam babullahil azam. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam miftahu kulli khair. Ana kunci setiap kebaikan. Miftahu kulli sa'adah, ai sa'adati darain, dunia wa ukhra, kebahagiaan dunia dan akhirat. Ana kuncinya adalah mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al في قلوبنا محبة النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل حياتنا على محبة النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم احشرنا يوم القيامة مع زمرة أهل محبة النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك المتابعة لرسولك صلى الله عليه وسلم في جميع أقواله وأفعاله وأحواله وأحكامه. اللهم اجعلنا من أهل شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا ذل الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله.
Terima kasih kepada Tuan Guru Bapa Khairul Anwar, guru kita semua yang kita kasihi. Moga-moga Allah Ta'ala beri kesihatan dan Allah Ta'ala menyihatkan rohani dan jasmani Tuan Guru kita dan para ulama kesemuanya. Jadi alhamdulillah, inilah majlis Maulid Rasul yang dikatakan, yang dibentuk oleh ulama-ulama yang terdahulu dan diminati oleh mereka kerana perhimpunan ijtima' ini silaturahim sesama mereka, bertukar nasihat di antara satu sama lain, sentuh balik satu majlis, dapat satu pemikiran ataupun satu nasihat yang baru. Maka majlis-majlis yang seperti ini seluruh dunia, sama ada di Syria, Yaman dan seumpamanya, Singapura, Maghribi, inilah majlis yang ditinggalkan oleh mereka kepada kita. Alhamdulillah, kita terima kasih kepada mereka kesemuanya yang mendidik kita mencintai Nabi SAW di dalam menghidupkan majlis Maulid Rasul SAW. Seterusnya, majlis kemuncak iaitulah ucapan tausiah daripada Habib Muhammad Al-Jufri. Jadi saya mohon ibu-ibu, ayah-ayah bertenang. InsyaAllah sekejap lagi akan diadakan jamuan. Jangan balik sebelum ambil jamuan, kerana kata ulama' jamuan maulid ni adalah syifa', sebahagian daripada ubat, berkat. Nah, tunggu saat, insyaAllah sekejap lagi Habib akan akhiri dengan tausiah yang terakhir. Sebelum tu kita minta Alif untuk khasidah, silakan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala wa ala ali wa sahbi wa zawjati wa zuriyati. Sallallahu sallam alayhi. Qad min salata ala al-habib. Fa salatuhu مفاتح رحمتين نغم الحبيب الله صلى والملائكة الكرام على الحبيب محمد إن الصلاة على رسول الله شمس لا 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 تغيب حاشا يضام من استجار بها وحاشا أن يخيب فإذا دعوت الله في أمر العظيم أو عصيم فابدأ دعاءك واختتم بالصلاة على الحبيب رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم إذا زرتم بما رجعتم يا أكرم
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رسول الله عند الحسين سيكا قد جاءوا دين انبياء صغير الله يا سيدي يا رسول الله يا رسول الله إلى الوصي إلى قد جاءوا في ذنبي صغير الله صلى النبي صلى النبي صلى النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي الله سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي شيخ عبد القادر الجيلاني حبيب النبي شيخ عبد القادر الجيلاني حبيب النبي الله
سيدنا النبي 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 شيخ عبد القادر الجيلاني حبيب النبي شيخ عبد القادر الجيلاني حبيب النبي عينا شوقان وطيبة رفت عشقان فأتيت إلى حبيبي فأنا يا قلب ورفقان صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله اقرا يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله صلى الله وسلم عليه. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالخير إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف سوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأعلام أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سادات الحضور من العلماء المكرمين سيدي الحبيب محمد المهدلي أبي وسيدي الشيخ خير الأنوار وأخي الكريم حلمي الشافعي وأخي عيدروس غسل الأزهري وجميع الأئمة والمدرسين وأهل العلم السلام عليكم خصوصا kepada para tetamu kehormat khususnya Sayyidil Habib Muhammad bin Muhammad Agil bin Ali Al-Mahdali kepada Tuan Guru Syekh Baba Khairul Anwar Syafi'i kepada Ustaz Halmi dan juga kepada seluruh ulama yang hadir pada pagi ini diucapkan secara khusus kepada mereka Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh لأنه من السنة أن يخص العالم بالسلام. Kerana daripada sunnah Nabi SAW untuk kita mengkhususkan
القصص. يخصص العام بالسلام. يخصوا بالسلام. العموم لهم عموم السلام. هم الآن يخصوا بالسلام تكريما لهم. Jadi kerana daripada sunnah Nabi Muhammad SAW itu untuk kita mengkhususkan orang-orang yang dimuliakan ini dengan salam secara khusus berbanding dengan salam secara umum kepada orang ramai. وهذا من الأدب رزقنا الله الأدب. Dan ini adalah sesuatu daripada sebahagian daripada adab. Moga Allah Subhanahu Wa Taala memberi kita rezeki daripada kita untuk kita dapat menjadi orang-orang yang beradab. Nahnu fi hadzal majlis natakallamu fil akhir wa madza taraka al awwaluna lil akhir. Dan kata Habib, beliau sekarang berdiri untuk bercakap sebagai orang yang terakhir yang akan bercakap dalam majlis ini. Dan beliau katakan bahawa orang-orang yang terdahulu yang telah bercakap, berbicara di dalam majlis ini, mereka tak tinggal sedikit pun untuk orang hadlas ni. Walakin indana thalath ma'ani, insya-Allah natrahha lakum tahsub biha al-fa'idah bi'idznillah. Ma'ani. Jadi akan tetapi kita mempunyai makna-makna ataupun dua makna, insya-Allah kita akan lontarkan kepada kalian semua. Moga-moga ia memberi faedah kepada kita semua. Asal bi barakat ijtima'una huna. Yang telah kita dapati daripada dengan daripada keberkatan daripada perhimpunan ataupun perkumpulan kita di sini sekarang ni. Al-ma'na al-awwal salamat hadha al-majlis min al-ilgha' wa dukhulihi fil hajar. Yang pertama adalah macam mana kita tengok, kita renung selamatnya majlis ini daripada dibatalkan, daripada di cancel. Kerana apa? Kita ni tidak termasuk lagi dalam PKP. Fakanna kana fasilan baina al-khair wa ash-shar. Maka ia seolah-olah majlis ini menjadi pemisah, fasal di antara kebaikan dan juga asyar keburukan ataupun kejahatan. Wa in kana hadha al-shar alladhi nara batin wa khair. Walaupun ianya merupakan satu keburukan, suatu kejahatan, suatu benda yang tak baik yang kita tengok secara zahirnya, tetapi kita harapkan insya-Allah dan kita yakini pada batinnya ia mempunyai kebaikan. Khairun fi ishtighalina wa bu'dana min umur asy-syar min aswaq wa ghairiha. Iaitu lah antaranya kebaikan untuk kita, menjauhkan kita daripada kelalaian, menjauhkan kita daripada tempat-tempat market-market, supermarket dan juga tempat-tempat kelalaian yang sebagainya. Nabi Muhammad kana min du'aihi idza hasalat ni'mah alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Antara ucapan Nabi SAW ketika baginda mendapatkan nikmat, maka baginda Nabi SAW akan berdoa ataupun menyebutkan alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Segala puji bagi Allah yang mana dengan nikmat-nikmatnya telah sempurna akan segala amalan-amalan yang baik. ونحن اجتمعنا هنا في تعظيم اعظم نعمه. Dan kita telah berkumpul di sini untuk mentazimkan, mengagungkan, membesarkan sebesar-besar nikmat daripada Allah. الذي لولاه ما عرفنا الصالحات. Yang mana kalaulah bukan kerana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan sebesar-besar nikmat itu, kalau bukan baginda maka nescaya kita tidak mengenal, tidak mengetahui, tidak reti satu pun daripada perkara kebaikan. Fi barakat hadzal ijtima' fi ta'zim hadhihi an-ni'mah tamama Allah lana hadzal majlis. Fa bi barakat ijtima'ana fi ta'zim hadhihi an-ni'mah tamama Allah lana hadzal majlis. Maka dengan keberkatan kita duduk berhimpun di sini untuk nak membesarkan, nak mengagungkan nikmat yang terbesar, iaitulah nikmat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala telah menyempurnakan untuk kita majlis ini. Lahanaku alhamdulillah alladhi bi ni'matihi Sayyidina Muhammad alladhi tatimmu bihi as-salihat. Kita mengatakan alhamdulillah, kita puji, kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan nikmatnya Allah, iaitu lah nikmat Allah itu adalah Sayyidina Muhammad. Dengan nikmatnya Allah, dengan Sayyidina Muhammad telah sempurna akan segala amal-amal kebaikan.
فكما تمم لنا الظاهر نسأله أن يتمم لنا الباطن. Maka seperti mana Allah Subhanahu wa taala telah menyempurnakan kebaikan untuk kita, kebaikan yang zahir, maka kita minta, kita mohon daripada Allah Subhanahu wa taala moga Allah menyempurnakan juga untuk kita nikmat-nikmat yang batin ataupun amal-amal kebaikan yang batin. هذا المعنى الأول. Ini adalah makna yang pertama. المعنى الثاني. Dan makna yang kedua, لماذا نحن لا نصل إلى المحبة إلا بالنبي عليه الصلاة والسلام. Mengapa kita tidak dapat mencapai ataupun tidak sampai kepada mahabbah melainkan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? محبة الله قصدي يعني. Yani yang dimaksudkan kenapa kita tidak dapat capai, tidak sampai, kita tidak boleh sampai kepada mahabbah yang sebenar-benar, mahabbah yang hakiki, kecintaan yang hakiki, iaitulah kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala, melainkan tidak dapat, tidak melalui, kita perlu untuk melalui cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Limadha Allah azza wa jal fi surat Ali Imran dzakara lana qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kenapa Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ali Imran berfirman menyebutkan kepada kita qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah eh Muhammad, katakanlah eh Muhammad, sekiranya kamu mencintai Allah maka hendaklah kalian mengikutiku, nescaya Allah Subhanahu wa taala akan mencintai kepada kalian. Limadha ya an-nisbah fattabi'uni. Kenapa di sini Allah Taala mendatangkan nisbah, mendaklah kalian mengikuti aku, ya inilah mengikut Nabi Sayyidina Nabi Muhammad. Karena nabiyyana Muhammad huwal mahbub al-a'zam 'inda Allah. Kerana baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi kita yang teragung itu merupakan sang kekasih yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa anta idza ittasafta bi sifatin mahbub min a'mal ومن اخلاق تصير محبوبا عند المحب وهو الله سبحانه وتعالى. Maka kamu, kalian, kalau kamu bersifat dengan satu-satu sifat daripada orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada amalan-amalan kita tiru kepada amalan kepada orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita juga akan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. فاسرع وسيله الى نيل المحبه من الله هي أن تندرج في المحبوبية في محبوبية سيدنا محمد. Maka jalan yang paling cepat, jalan yang paling pantas untuk kita sampai kepada kepada martabat cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitulah jalan untuk kita menaiki tangga-tangga, melalui tangga-tangga cinta kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi wa ala alihi. Kaifa wala? Kaifa wala? Wa islamuka la yasuh إلا إذا قلت لا إله إلا الله يكفي ما يكفي لا إله إلا الله مليون لا إله إلا الله مليار لا إله إلا الله يكفي ما يكفي محمد رسول الله مسلم. Bagaimana tidak, kerana sedangkan iman kita tidak dikira sah iman kita ini, walaupun kita ucap la ilaha illallah 1,000 kali, 100,000 kali, 1,000,000 kali sekalipun, kita ucap la ilaha illallah semata-mata tidak memadai untuk kita dianggap sebagai orang yang beriman. Tapi kalau kita tambah selepas daripada kalimah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, maka kita dianggap sebagai orang yang beriman di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fala budda min an tattasil a'malak bin nabi wa illa fa anta mardud. Maka tidak dapat tidak mestilah kita kena menghubungkan amalan kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau tidak nescaya amalan itu akan ditolak, matrud, akan dihalau, mabghud, akan dimurkai indallah, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walau abadtahu bi ibadat athqalain, walaupun kamu memperhambakan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ibadah orang-orang di daripada kalangan dua alam. Hatta as-salat yaqulu fiha habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallu kama raaitumuni usalli. Sehingga kan dalam bab ibadah solat sekalipun Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berfirman, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kepada kita, hendaklah kalian solat seperti mana kalian melihat aku melakukan solat. Faman laysa babuhu Muhammad fahuwa mardudun mahjub. Maka barang siapa yang dia itu
melakukan sesuatu tidak melalui pintu Sayyidina Muhammad, maka dia itu adalah orang yang ditolak dan juga terhijab. Fal'amalul qalil ma'a hadzal habib thaqilun 'inda Allahil qaribul mujib. Maka amalan yang sedikit sahaja, tetapi jika kita melakukan amalan itu, kita sertakan dengan amalan kita itu mengikut kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka amalan itu ditimbang berat oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa hadzal ma'na fahimu salafun salih minhum al-Imam Ahmad ibn Hanbal alaihi ridwanullah. Maka ini daripada makna-makna yang difahami oleh ulama salafun salih kita, daripada mereka itu adalah al-Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu. فهو لم يأكل البطيخ 17 سنة. Maka beliau tidak pernah memakan buah tembikai selama 17 tahun. لماذا يا إمام أحمد لم تأكل البطيخ وهو من أحب المأكولات عند الناس. Mengapa engkau wahai Imam Ahmad tak pernah makan, meninggalkan untuk makan buah tembikai selama 17 tahun sekali, sedangkan ia merupakan salah satu daripada buah-buahan yang ramai orang suka. Alaysa an-nabi akalahu? Naam, akalahu. Bukankah Nabi Muhammad SAW pernah makan buah tembikai? Ya, Nabi Muhammad SAW pernah makan buah tembikai. Idzan lima la tattabi'? Jadi mengapa engkau tidak mengikut baginda dalam memakan buah tembikai? Qala lam a'rif kayfiyyat aklihi lahu. Maka dijawabkan kepada oleh al-Imam Ahmad bin Hanbal, aku tak makan buah tembikai kerana aku tak lagi tahu, belum lagi mengetahui bagaimana cara nak makan buah tembikai. Ittiba'. Jadi inilah dia yang disebut sebagai ittiba'. Intiwa' fi syai', dukhul fi syai', iaitu lah menyelusuri sesuatu perkara. Ra'aitum kaifa ahlul ilm? Kamu lihat bagaimana orang-orang ahli ilmu. Ahlul hadis. Ahlul hadis. Ahlul sanad. Iaitu mereka-mereka yang punya sanad. La yadkhul fi balika surat bi anna faqad ahlu sufiyya aw ahlu al-ghurafat kama yaqul al-ba'd huma alladhina yaf'un hadhihi shiddah fi al-ittiba' rubbama fi ba'd al-umur. Jadi bukan, janganlah kamu masuk di dalam benak fikiran kamu bahawa orang-orang yang disebut sebagai golongan sufi, golongan tarekat atau sebahagian puak-puak nuduk kata puak-puak yang duk lakukan khurafat sahaja, sengaja duk buat teruk dan dalam nak melakukan sesuatu sunnah. Subhanallah. Subhana man mayyaza ahli al-mahabbah wa ahli al-iddi'ah. Jadi subhanallah, kita tengok bagaimana Maha Suci Allah Subhanahu wa taala yang telah membezakan di kalangan orang-orang yang mempunyai cinta di dalam hati mereka dengan orang-orang yang hanya mendakwa-dakwa sahaja. Fa'alaikum bil ittiba' ma'a al-mahabbah. Maka hendaklah kamu wajib ke atas kalian semua untuk beritibak mengikut sunnah Nabi SAW yang disertakan dengan mahabbah, kecintaan kepada Nabi SAW. Fa innal ittiba'a wal mahabbah wajhani li'umlatin wahidah. Li? Wajhani li'umlatin wahidah. Al-umlah? Ayuh. Wajhan. Jadi, al-ittiba' dan juga mahabbah dalam kita nak mengikut dan juga kecintaan kepada Nabi SAW ini, dia diumpamakan berada di atas dua wajah ataupun dua permukaan pada satu wang kertas. Fal mahabba bi ittiba' qalil yakun naf'uhu qalil. Fal mahabba bighayri ittiba' naf'uha qalil. Maka kalau semata-mata cinta sahaja tanpa disertakan dengan ittiba' mengikut kepada sunnah, maka nilainya itu adalah sedikit. Wa amman ittiba' bighayri mahabbah fa sya'nuhu khatir. Adapun kalau ittiba' sahaja tapi tak ada mahabbah kepada baginda, maka keadaannya itu satu yang sangat bahaya. Li'annal mahabbah allati natakallamu 'alayha wajibah. Kerana mahabbah yang kita duk berbicara mengenainya sekarang ini, ia merupakan suatu yang wajib. Fa idza faqadaha man yad'i ittiba' fa a'maluhu aslan rubbama takunu mardudah min Allah subhanahu wa ta'ala. فأعماله ظاهرة تكون مردودة من الله سبحانه وتعالى إذا كان بلا محبة. Jadi orang-orang yang mendakwa mereka hanya mengikut sunnah-sunnah Nabi SAW tapi dalam hati mereka tidak ada kecintaan kepada Nabi SAW, maka amalan-amalan mereka itu sebenarnya ditolak daripada Allah Subhanahu, ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. وأما المحبة إذا كانت موجودة
ma'al amal qalil fala ba'sa biha fiha al-khair wal barakah. Adapun kalau sesuatu amalan yang sedikit tetapi pada amalan tersebut disertakan dengan kecintaan, maka amalan yang sedikit itu ada kebaikan yang banyak dan juga keberkatan padanya. Wa in kanat hadhihi daraja aqall, walaupun darjat ini merupakan satu darjat yang lebih kurang, min ahli ittiba' al-kamil Nabi alaihi wasallam, daripada orang-orang yang mengikut Nabi SAW dengan cara dan gaya yang sempurna. Wa ma hiya mutaba'atun Nabi, dan apakah dia itu mutaba'ah kepada Nabi SAW? Ma hiya illa a'maluna yawmiyah narbituha bin nuril a'zam sallallahu alaihi wasallam. Amalan-amalan kita yang dimaknakan, yang dimaksudkan dengan ittiba' kepada Nabi SAW itu tidak lain dan tidak bukan, iaitu lah kita mengikat setiap amalan-amalan kita, sehari-harian kita itu dengan amalan-amalan sunnah daripada cahaya yang teragung Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa naumuka ij'alha muttasila bi naumin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tidur kamu jadikanlah dia terikat ataupun mengikut kepada cara tidurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hakadha akluka wa shurbuka wa juluzuka ma'a auladika. Maka demikianlah cara makan kamu, cara bangun tidur, dan juga cara kamu berbicara, cara kamu duduk dengan anak-anak dan juga seumpamanya. Takum bihadha Muhammadi. Maka dengan demikian kamu akan menjadi seorang manusia yang insan Muhammadi. Ai mansub li Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iaitulah kamu ini dinisbahkan kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turidu hadha? Adakah kamu nak tentang kamu nak mencapai ini? Muslimin muslimat turidun hadha? Muslimin dan juga muslimat nak dak benda ni? Akid. Fattabi'uni. Maka pasti kita kata kita nak. Maka caranya tidak lain tidak bukan kata Nabi SAW, fattabi'uni, hendaklah kamu mengikut aku. Ittabi'u Rasulullah. Ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallah la najah. Ha? Demi Allah pasti akan berjaya. Wala falah. Minta maaf. Demi Allah tidak ada kejayaan ataupun keselamatan dan juga kejayaan. Wala khaira. Tidak ada kebaikan illa ma'a hadzal nabi sallallahu alaihi wasallam. Melainkan berserta dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal ladzi yadhhab ila ghairi hadzal nabi fa huwa khasran. Maka orang yang pergi kepada selain Nabi ini, Nabi Muhammad SAW, maka dia itu orang yang rugi. Sabiyyun fid dunya wal akhirah. Orang yang celaka di dunia dan akhirat. Fahamdu rabbakum ya ala hadal jama'. Maka pujilah, syukurlah kepada Allah Subhanahu wa Taala, wahai orang-orang yang hadir pada perkumpulan pada hari ini. Annakum ijtama'tum min ayyi ta'zim hadzal nabi. Kerana kamu telah berkumpul di sini demi untuk membesarkan, mentazimkan Nabi ini. Alladhi ta'zimuhu lam yaf'aluhu faqad al-bashar bal hatta al-jinn wal-hajar. Yang mana mentazimkan baginda Nabi Muhammad SAW ini bukan semata-mata manusia sahaja yang melakukannya, bahkan seluruh jin sehinggakan haiwan-haiwan sehinggakan batu-batu pun mentazimkan baginda Nabi SAW. Begitu juga bintang-bintang dan juga pokok-pokok pun mentazimkan baginda Nabi SAW. Fakullul makhlukat kama thabata fi siratin nabawiyyah. Maka segala makhluk seperti mana yang telah datang tetap di dalam sirah-sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, istabsyarat bihadzal nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuanya itu mendapatkan khabar gembira dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa farihat bi qudumihi alaihi salatu wasalam. Dan kesemuanya bergembira dengan kemunculan kedatangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala nafrah. Apakah dengan ini kita tidak bergembira? Ala nashkur. Adakah kita tidak boleh bersyukur? Idza sami'na ila asy'ar as-sahabah. Jika kita mendengar kepada syair-syair daripada sahabat. Indama yaqulun tala'al badru 'alaina min thaniyatil wada'. Ketika mana mereka menyebutkan tala'al badru 'alaina, telah muncul, telah terbit kepada kita bulan purnama daripada saniyatul wada'. Tulu'ul badr ni'ma 'alaihim, rujuu'un nabi min tabuk ila al-madinah ni'ma 'alaihim. Jadi tulu'ul badr, kemunculnya cahaya seperti cahaya bulan purnama, iaitu lah yang dimaksudkan munculnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu suatu nikmat kepada mereka. Yang dimaksudkan di sini, mereka mengungkapkan syair ini ketika mana mereka melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam muncul di Saniyatul Wada', ketika Nabi pulang daripada peperangan
Tabuk, peperangan Tabuk menuju kepada kota Madinah. وهذا هو المعنى الثالث الذي أريد أن أطرحه عليكم. Maka inilah dia makna yang ketiga yang saya nak lontarkan kepada kalian semua. Rabtun ni'ma bin Nabi alaihi salatu wasalam. Iaitulah mengikat, mengaitkan nikmat yang kita ada dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasalam. Li'annahu sababahal akbar. Kerana baginda merupakan sebab yang terbesar untuk kita dapatkan segala nikmat. Wa babuhal afkhar. Dan juga baginda merupakan pintu yang paling mewah untuk kita dapatkan segala nikmat. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Madza qala as-sahabah ba'da hadha? Maka apa pula yang dikatakan oleh para sahabat selepas daripada menyebutkan ini? Wajaba syukru alaina. Wajaba syukru alaina. Lillahi da'. Wajaba syukru alaina, telah wajib syukur ke atas kita. Wajib untuk kita syukur. Mada'a lillahi da'. Nah. Kepada kita kerana apa? Mada'a lillahi da'. Iaitulah syukur kepada orang yang telah menyeru kita kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksudkan di sini sahabat mengungkapkan bahawa wajib untuk kita syukur dengan adanya orang yang menyeru kita kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitulah Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-sahaba alladhina darasu fi madrasati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat yang mana mereka itu dulu telah mempelajari, telah belajar di madrasah Sayyidina Muhammad. Yad'una lana qa'ida fi syukur. Mereka telah meletakkan kepada kita satu kaedah dalam kita nak bersyukur. Bi an nashkurallah kullama ra'ina da'i yad'u ilaihi. Untuk kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala setiap mana kita melihat orang yang berdakwah menyeru kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wan Nabi kana yasma hada. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda dulu mendengar para sahabat mengungkapkan ungkapan ini. Wan Nabi sallallahu alaihi wasallam agarrahum. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengakui perkara tersebut. Fahiya sunnah tajririyah. Maka ia merupakan satu sunnah yang diperakui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Madza antum al-an taf'alun? Maka apa yang kamu semua buat sekarang ni? Tashkurun Allah fi kulli ni'mah. Kamu semua mensyukuri Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmatnya. Ja'a baba khairul anwar عندما تكلم صلتم على النبي. Ketika mana baba khairul anwar datang, maka beliau bercakap, kita semua pun boleh berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hai Muhammad al-Mahdi عندما تكلم صلتم على النبي. Begitu juga Sayyid al-Habib Muhammad al-Mahdali, ketika mana beliau bercakap tadi, berceramah tadi, kita juga berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa fi'lakum marbutun bi fi'l as-sahabah. Maka perbuatan yang kita dah buat sekarang ini merupakan perbuatan yang terikat, yang terkait dengan perbuatan para sahabat. Antum ahlus sunnah. Kamu semua merupakan orang-orang ahlus sunnah. Ahlus sunnah. Ahlus sunnah wal jamaah. Naam, ahlus sunnah. Ahlus sunnah. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. والذين يخالفون هذا هم اهل البدعه. Jadi orang yang bercanggah dengan apa yang kita buat ni, yang duk bidaahkan benda ni, mereka itulah sebenar-benarnya orang-orang ahlu bidah. Taqul ala qulubihim an nashkura Allah 'inda kulli da'in wa 'inda kulli dars 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka ini rasa berat hati mereka untuk mereka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bila mana ada orang yang menyeru mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, ataupun mereka menghadiri setiap kelas, mereka rasa berat nak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ushabah madza fa'alu? Sedangkan sahabat apa yang mereka telah lakukan? Idzan hum yattabi'una man? Yattabi'una syekhuhum faqat. Jadi mereka tu siapa yang mereka ikuti? Mereka duk ikut pak syekh depa saja. Ittiba' sahabat, ma fi ittiba' sahabat. Adapun nak mengikut kepada sahabat, mereka tak ikut pun kepada para sahabat. Alladhina mala'ul arda syi'ran fi madhhi an-nabi. Yang mana para sahabat ni mereka memenuhi, melimpahkan apa ni, langit dan bumi dengan syair-syair mereka memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hasan bin Thabit. Sayyidina Hasan bin Thabit misalnya. Sayyidina Abdullah bin Rawaha. Begitu juga Sayyidina Abdullah bin Rawaha. Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Dan demikianlah ramai lagi daripada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan syair. Nasallahu an yuhaqqiqana bihadhihi al-ma'ani. Moga Allah Subhanahu wa taala mentahqiqkan kita dengan makna-makna ini. Al-thalath. Yang tiga yang disebutkan tadi. Wa yaj'alna min ahli ziyadah fihim.
min ahli ziyada fihim. Moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita ni orang-orang yang dapat terus bertambah nikmat-nikmat untuk kita memahami makna-makna tadi. Rabbi zidni ilma. Ya Allah, tambahkan bagiku ilmu. Rabbi zidni ni'ma. Dan kita doa, ya Allah, tambahkan bagi aku nikmat-nikmat dan juga tambahkan bagi aku syukur kepada nikmat-nikmat-Mu. Wa zidna ya Rabbana mahabbatan fi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tambahkanlah bagi kami wahai Tuhan kecintaan kepada Sayyidina Muhammad. Wa zidna mutaba'atan lis sahaba. Dan juga tambahkan bagi kami lebih banyak kami ikut kepada perbuatan-perbuatan sunnah para sahabat. Bagi amr akhir, afwan. Jadi ada satu perkara yang terakhir. Nabi hayatu qulubina. Nabi SAW merupakan kehidupan bagi hidup bagi hati kita. Labudda an nasqi hadzal qalb kull yawm min ma'na al-mahabba lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mendaklah kita membersihkan hati kita dengan makna daripada cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah azza wa jalla yaqul fi surah al-anbiya. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah al-anbiya. Wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Dan ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Dan telah kami jadikan daripada air itu segala sesuatu hidup. Wal ajib anna hadhihi al-aya fi surah Al-Anbiya. Dan sesuatu yang mengagumkan adalah ayat ini berada di dalam surah Al-Anbiya. Wa ka'anna al-anbiya alaihim salamullahum asbab hayatul qulub. Maka mereka para anbiya, para nabi seolah-olah mengisyaratkan bahawa para nabi ini mereka ini menjadi sebab hidupnya hati-hati manusia. Fa kaifa bi sayyidil anbiya sallallahu alaihi wasallam. Maka bagaimana pula dengan sayyidil anbiya, penghulu, ketua kepada sekalian para nabi? Yaqulu sayyidi al-habib Umar fi mulid adiyul lami'. Al-habib Umar mengatakan di dalam kitab maulidnya adiyul lami'. La yasma'una bi dhikri taha al-mustafa. Tidaklah mendengar dengan sebutan-sebutan Nabi Taha al-Mustafa. Illa bihin ta'ashu wa adhaba rana. Illa bihin ta'ashu wa adhaba rana. Ayy al-wasaf al-qalb. Melainkan bila mana kita mendengar sebutan-sebutan nama daripada Taha al-Mustafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan berasa bersemangat dan hati kita akan dibersihkan daripada kekotoran. Allahumma ahyi qulubana. Allahumma ahyi qulubana. Ya Allah, hidupkan hati-hati kami. Allahumma ahyi qulubana. Ya Allah, hidupkan hati-hati kami. Allahumma ahyi qulubana. Ya Allah, hidupkan hati-hati kami. Waj'alna hayyatan 'inda sakaratil maut. Dan jadikanlah hati-hati kami ini hidup terutamanya ketika mana saat sakaratul maut menjengah kami. Wa akimna bi hudur habibana 'inda hadhihi as-sa'ah. Dan muliakanlah kami dengan menghadirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika kami menghadapi saat ini. A'zam sa'ah. Iaitulah saat yang paling besar. Ya'rufu insan manziluhu min al-jannah wa an-nar. Saat itu manusia boleh mengetahui tempat dia di mana, sama ada di syurga ataupun di neraka. Subhanallah. Tuhfatul mu'min al-maut. Jadi tuhfatul mu'min al-maut. Hadiyatuhu. Jadi hadiah bagi orang mukmin itu adalah kematian. Al-mu'min al-muttabi' lin-nabi alaihi salatu wasallam. Iaitulah orang mukmin yang mengikut kepada sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Allahumma akrimna. Ya Allah, muliakanlah kami. Akrimna. Muliakanlah kami ya Allah. Ya Rabb akrimna ya Rabb. Ya Allah, muliakanlah kami ya Allah. Ya Rabb ya Allah. Ya Rabb ya Allah. Ad'u Allah azza wa jalla anna sa'at ijabah. Doalah kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga ini merupakan satu masa yang dikabulkan doa. Wallahi ma khab 'abdu da'ahu bin nabi. Wallahi ma khab 'abdu da'ahu bin nabi. Demi Allah, tidak ada seorang hamba yang akan kecewa sekiranya dia doanya itu bertawasulkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sayyidina Muhammad. Ya Allah, dengan sayyidina Muhammad ya Allah. Ighfir lana dhunubana. Ampunkan bagi kami dosa-dosa kami. Ya Allah, bi sayyidina Muhammad. Ya Allah, dengan kami bertawassul dengan sayyidina Muhammad ya Allah. Ishrah sudurana. Lapangkan hati-hati kami, dada-dada kami. Ya Allah, bi sayyidina Muhammad. Ya Allah, dengan keberkatan sayyidina Muhammad. Yassir umurana. Mudahkan bagi kami urusan-urusan kami. Ya Allah, bi sayyidina Muhammad. Ya Allah, dengan keberkatan sayyidina Muhammad ya Allah. Farrij humumana.
lepaskanlah daripada kami kegelisahan dan kegundahan hati-hati kami. Ya Allah, bi sayyidina Muhammad. Ya Allah, dengan sayyidina Muhammad, ya Allah. Istur uyubana. Tutupkanlah aib-aib kami. Ya Allah, bi sayyidina Muhammad. Ya Allah, dengan sayyidina Muhammad, ya Allah. Aslih qulubana. Perbaikilah hati-hati kami. Wa auladana. Dan juga perbaikilah anak-anak kami. Wa zaujatina. Perbaikilah pasangan-pasangan kami. Wa ikhwanana. Dan juga saudara-saudara kami. Wa tullabana. Pelajar-pelajar kami. Wa ahbabana. Kekasih-kekasih kami. Wa biladana. Dan juga negara kami, ya Allah. Abid Allahumma an ahli hadhihi bilad kulli su. Moga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan daripada penduduk negeri ini akan segala kejahatan dan keburukan. Wa idza makara makir fiha makran faj'al Allahumma makarahu murdudan alayh. Jika ada orang yang nak melakukan sesuatu benda yang jahat, merancang kepada benda yang jahat, kemakiran kepada negara ini, moga Allah Subhanahu wa taala menterbalikkan kepadanya. Wa anzil Allahumma 'alaihim al-barakata sabba. Moga Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, turunkanlah kepada mereka keberkatan yang tertumpah-tumpah. Allahumma ajibna bi hadhihi al-wasita. Ya Allah, perkenankanlah bagi kami doa-doa kami ini dengan keberkatan wasitah ini, iaitu Sayyidina Muhammad. Habibak. Kekasihmu, ya Allah. Wa aqrabul khalq ilaik. Orang yang paling makhluk yang paling dekat kepadamu, ya Allah. Afdaluhum indak. Orang yang paling afdal di sisimu, ya Allah. Hal tura ya Rabbana tukhayyibna? Hal tara ya Rabbana tukhayyibna ba'da hadha? Adakah kamu nampak, kamu lihat, kamu sangka bahawa Allah Ta'ala akan mengecewakan kita selepas daripada kita bertawassul dengan Nabi Muhammad? Hasyak. Ini sesuatu yang mustahil bagi Allah. Anta akramul akramin. Sedangkan Allah, engkau adalah Tuhan yang maha mulia daripada orang-orang yang mulia. Wa arhamur rahimin. Dan engkau, ya Allah, yang maha pengasih. Ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Amin, ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Amin. Nuridu afwan nagra fatha bi niyyat isalaha ila ruh sayyidil walid. Jadi Habib kata, Habib nak minta semua untuk membaca Fatihah. Moga-moga ia sampai kepada almarhum roh ayahanda Habib yang baru meninggal dua hari lepas. Alladhi tuwfiya yawm al-khamis al-madi. Yang mana beliau meninggal pada hari Khamis yang lalu dan dikebumikan pada hari Jumaat. Al-Fatiha li ruhi syarifah wa ila hadratin Nabi al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi maliki yawmiddin. Innallaha la ilaha illa huwa. Inna salata muslimin wa salatun al-amin. غير الموجود عليهم الضالين آمين آمين. جزاكم الله خير. Saya juga nak minta semua jasa baik semualah untuk sama-sama hadiahkan baca Fatihah dengan niat kesembuhan kepada ayah saya yang sekarang berada di hospital hospital Sungai Petani. Jadi kalau ikut tu rasa beratlah nak main majlis ni. Tapi sebab apa ni, ingat pesan mak. Sebelum mak saya meninggal, dia kata apa pun jadi, teruskan dakwah. Jadi, minta hadiahkan Fatihah untuk ayah saya. Moga sembuh segera, insyaAllah. Al-Fatihah. Jadi, Alhamdulillah. Alhamdulillah, kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah Ta'ala mengizinkan kita meraihkan Maulid Rasulullah SAW pada tahun ini bersama-sama. Jadi Alhamdulillah, terima kasih kepada semua. Kerana majlis ini bukan majlis siapa-siapa, majlis kita semua. Yang mana minggu lepas kita kutip 1,000 lebih untuk Maulid Rasul. Semua kos 6,000 lebih dan berbaki 4,000 lebih lagi adalah duit tuan-tuan, duit puan-puan, makcik-makcik, ibu-ibu yang selama ini bubuh dalam tabung itu, yang kita jalan kuliah duha. Maka inilah majlis kita bersama tahunan, insyaAllah. Kita doa semoga semua kita diberkati dan dipanjangkan umur, dan kita dapat lagi berhimpun bersama dengan para alim ulama di dalam majlis Maulid Rasulullah SAW. Untuk mengakhiri majlis, kita minta Habib untuk membacakan doa dan seterusnya ambil makanan dan kita beredar daripada majlis.
Dan kita tengok, kita janji 2 minggu lepas, siapa yang nak buat ubat, letakkan ayam di sebelah lelaki di tiang ni, sebelah perempuan di tiang sana, dan Habib akan doa secara sekaligus. Kalau nak buat ubat secara khusus, minta sila ke Mahat Tafiz Intan di Sungai Petani. Kerana hari ini kita doa secara umum kebaikan rohani dan jasmani untuk semua. Jadi kita katup majlis kita dengan doa, insyaAllah. InsyaAllah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan keberkatan yang insyaAllah terhimpun pada majlis ini. Moga-moga hajat-hajat kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, disembuhkan daripada kita segala penyakit, wabil khusus kepada ayah, kepada Ustaz Akmal Hadi, mudah-mudahan disembuhkan Allah Subhanahu Wa Taala daripada pelbagai penyakit zahir dan batin. Dan juga moga-moga insyaAllah begitu juga kepada orang-orang yang telah mendahului kami dari kalangan keluarga muslimin dan muslimat sekalian. Moga-moga insyaAllah dengan berkat majlis ini dilapangkan lagi tempat peristirahatan mereka. Wabil khusus kepada ayahanda guru kami kita semua, Al-Habib Muhammad Al-Jufri. Mudah-mudahan tempat istirahat ayat beliau sentiasa dilapangkan dengan kelapangan, dijadikan taman syurga insyaAllah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا وَإِذِ امْتَزَجْنَا بِالْمَوَدَّةِ هَاهُنَا نَرْفَعُ أَيْدِي فَقْرِنَا وَرَجَانَا لِلْوَاحِدِ الْأَحَدِ الْعَلِيِّ إِلَهَنَا مُتَوَسِّلِينَ بِمَنْ إِلَيْهِ دَعَانَا مُخْتَارِهِ وَحَبِيبِهِ وَصَفِيِّهِ زَيْنِ الْوُجُودِ بِهِ الْإِلَهُ حَبَانَا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا اجب دعوانا انت لنا انت لنا يا زخرنا في هذه الدنيا وفي اخرانا اصلح لنا الاحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي ان اخطانا واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا يا الله اربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وسعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشف وعاف عاجلا مرضانا يا الله انظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشف وعاف عاجلا مرضانا
واقضي لنا الحاجات وأحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة العالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين بسر أسرار الفاتحة. آمين آمين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك اللهم إنا نسألك فعل الخيران وترك المنكران وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا اللهم اجعلنا حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا إلى حبك اللهم اجعلنا حبك أحب إلينا من أنفسنا اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة المهتدين اللهم إنا ضعفاء فقوِّ في رضا ضعفنا وخذ إلى الخير بنصينا واجعل الإسلام منتهى رضانا ونسألك الدرجات العلى من الجنة آمين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك علم الخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص الموقنين وشكر الصابرين وتوبة الصديقين ونسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تزرع في قلوبنا معرفتك حتى نعرفك أحق معرفتك كما ينبغي أن تعرف به اللهم اجعل جمعنا في هذا اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما مشكورا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما مغفورا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دعواهم بها سبحانك اللهم وتحياتهم بها السلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.